Ya, saya. Aku nikah dan aku kahwin akan nikau dengan Nur Haslinda binti Abdul Hassan yang berwakil wali abangnya kepadaku dengan mas kahwin sebanyak RM1,001 tunai. Terima nikahnya Nur Haslinda binti Abdul Hassan dengan mas kahwinnya sebanyak RM1,001 tunai. Ini diumumkan pengantin sehari ketibaan ke balai. Eh pak betala mati mudich paya vandachu eh poov todutu sel madich ponnu vandachu kandada pesi time waste pannada paya thanga miss pannada sare sare yaaru kala prabhu doy alli alli kodutha kala prabhu doy sare sare yaaru yang nampak sama cocok, insyaAllah kehadrat ilahi, kita mendoakan agar mereka sentiasa bahagia, sentiasa berkasih sayang dan juga kekal hingga ke jannah. Selamat pengantin baru, semoga panjang umur, murah rezeki, berjaya dunia dan akhirat kepada alami yang ku sayang.
பாட்டம் போட நேரம்